Anda semua tertanya-tanya, apa itu Drive Plus? Okey, channel Drive Plus 100% memfokuskan kepada faktor-faktor kemalangan jalan raya yang mungkin kita terlepas pandang. Channel Drive Plus akan menggunakan skal model dan gambar-gambar sebenar dengan tips pemanduan di jalan raya. Objektif adalah supaya pengguna lebih peka dan dijadikan sebagai pengajaran melalui video daripada saluran ini. Selamat menonton!